yang umat Batu Gajah. Terima kasih ya Datuk Yang Dipertua. Perlembagaan adalah undang-undang tertinggi dalam negara ini dan setiap warga adalah terikat di bawah peruntukan perlembagaan persekutuan negara kita. Saya nak tanya pendirian pihak kementeriannya berkenaan kempen perlembagaan GU yang dilancarkan oleh Majlis Peguam. Setahu saya pihak Majlis Peguam berminat untuk membawa kempen ini ke sekolah-sekolah. Kempen perlembagaan GU memberi kesedaran kepada anak-anak kita, pelajar-pelajar kita berkenaan perlembagaan persekutuan dan kandungan-kandungan peruntukan. Apakah pendirian kementerian? Apakah kementerian akan membenarkan kempen ini dibawa masuk ke sekolah-sekolah sementara pihak kementerian meneliti sebarang rancangan untuk menyebarkan peruntukan pemahaman perlembagaan di sekolah-sekolah ini? Terima kasih ya, Bu Mat. Sebenarnya kita kena lihat dari dua dimensi. Yang pertama, kurikulum itu sendiri. Apa yang diminta sekarang ialah perlembagaan Malaysia itu dijadikan sebahagian daripada subjek ataupun yang diajar secara kurikulum. Itu memang sudah ada dalam sistem kita, ya. Mengenai cadangan ataupun offshore yang berhormat, sama ada Majlis Peguam Malaysia, Majlis Peguam boleh mengadakan kempen bersama di peringkat sekolah. Sebenarnya kementerian telah menetapkan garis panduan. Kalau ia nak dibuat secara co-curriculum, ia kena mematuhi syaratnya. Dan biasanya ini bukan satu perkara yang baru. Sebenarnya perlu ada usaha sama dan kita nak faham apa kandungan sesuatu kempen itu. Itu yang sangat penting. Kalau ianya semata-mata sebagai satu penyampaian, seperti contoh ya, kalau kita buat kempen jalan raya, keselamatan jalan raya, tidak ada masalah untuk mana-mana pihak untuk membantu kita kerana kita nak menyampaikan message itu jelas, kesedaran mereka terhadap kempen tersebut. Sama juga sekiranya perlembagaan kita nak penghayatan terhadap perlembagaan, sekiranya mematuhi syarat-syarat dan kita rasa perlunya kita nak mempertingkatkan kesedaran itu, saya rasa ianya boleh dibawa kepada peringkat kementerian ataupun di jabatan dan ianya akan disemak dan akan disaring mengikut prosedur biasa. Terima kasih.